situasi ini, pada saya, COVID ni madrasah. Satu sekolah. Satu sekolah latihan sebelum depan kita main lagi fitnah yang lebih besar daripada ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas ni akan berlaku perang besar. Lepas ni akan berlaku perang besar. Dulu di Kedah ni satu orang Tok Wali. Tuan-tuan ingat tak Pak Amin? Bukit Besar. Tok Guru Pak Amin. Pak Amin Abjad. Tok Guru Pak Amin ni, ini saya berkongsi dengan anak murid dia. Dia kata Pak Amin Bukit Besar ni, ayah Syekh Khudri kita, Tahfiz Iqdar. Pak Amin ni setiap kali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bulan puasa dekat nak raya, dia suruh anak murid dia bersiap. Berai, kopi, gula, tepung bersiap. Sebab dia kata, lepas daripada ni akan berlaku perang besar. Dia matilah. Lama lah. Tapi anak murid dia tetap sampai hari ni bila nak raya, siap beras kopi. Seolah-olah lepas raya perang. Tuan-tuan. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita perlu tunggu yang diungkapkan oleh Tuan Guru. Hari Saat Mongkoi. Tuan Guru Haji Saat Mongkoi, saya bincang dengan anak-anak murid dia, habuan lah, bukan pergi cari. Terjumpa, bersembang. Tok Guru dulu, dia kata satu masa esok, langgang dan Al-Ustaz akan bersambung. Dia cakap tu tahun 70-an. Satu masa esok, langgang dan Al-Ustaz akan bersambung. Waktu saya mengaji Matak Mahmud, tahun 82, masih jauh di antara langgang dan Al-Ustaz. Kiri kanan tu benang. Kami dan dengar ceramah di langgar ni, naik bas tu sepanjang jalan tu banyak lagi benang. Allah tak nampak benang lah. No? Tak ada benang lah. Hari ini orang buat highway sambung. Rumah-rumah keliling antara Al-Ustaz dan langgar. Kata Tok Guru ketika itu, orang akan membina, orang akan buat titik atas darat. Waktu tu masih belum ada Highway Plus. Bila Highway Plus, tang Hospital Sunnah Bahaya itulah titik tadaran. Masalah. Masalah Sunnah Muhammad. Lepas tu orang buat ATS, kereta api. Lagi banyak titik tadaran. Kata Tok Guru, ketika tu perang besar akan berlaku. Ini mulut Tuan Guru Haji Sa'ad Mongkoi. Anak murid dia semua tunggu. Apa dia perang besar tu? Perang besar tu perang yang dalam hadis sebut Al-Malahimul Kubra. Buka dalam kitab Sunan Abi Daud, buka dalam kitab Sunan Tirmizi, dia akan ada tajuk Al-Malahimul Kubra, perang besar. Perang besar tu perang apa? Perang dunia. Lepas ni tuan-tuan, bila perang berlaku, tuan-tuan tak ada dah orang yang boleh main masjid. Allahumma salli ala sayyidina. Siapa nak main masjid? Kalau COVID pun tak main, perang tak tahu. COVID main tak mati lagi main masjid. No? Perang ni kena tembak. Main masjid tak main masjid. Berarti saya, pada saya, di madrasah sebelum seterusnya ujian yang Tuhan nak timpa kat kita. Perang tu, perang agama. Islam, Kristian dan Yahudi. Perang agama. Dan kafir seluruh dunia ni akan bersatu dengan kafir yang besar ni, Yahudi dan Nasrani. Maka sebab itu Nabi kata al-kuffaru millatun wahidah. Kafir ni satu agama. Tu sahabat al-kafir mana lepas kira sekali. Semua lepakkan tuju kepada Islam. Islam yang fokus pada musuh depa. Tuan-tuan, tu satu. Lepas tu akan main satu zaman. Dia panggil zaman Dajjal. Hak ni pun madrasah juga ni. Masalah sana. Mak, kalau kita hak ni pun tak lepas, zaman Dajjal lagi tak mampu nak lepas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. No?
Zaman ni putingan masjid Datuk Imam. Zaman Dajjal tak tahu. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam satu masa. Nabi sebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam hari itu lepas bayang subuh, Nabi ni atas mimbar, Nabi duduk. Nabi bercakap tentang peristiwa akhir zaman. Sampai masuk waktu zuhur, muazzin azan, lepas sembahyang, Nabi naik lagi atas mimbar, Nabi bercakap lagi tentang peristiwa akhir zaman. Nabi bercakap panjang sampai masuk waktu asar, berhenti sembahyang, lepas sembahyang sambung lagi. Nabi bercakap tentang peristiwa akhir zaman. Sampai masuk waktu maghrib, Nabi sembahyang habis. Nabi cerita panjang. Dalam hadis tu, sahabat Nabi yang meriwayatkan hadis ni, dia kata Nabi disebut oleh sahabat tu a'lamuna ahfazuha, yang paling alim tentang alamat-alamat kiamat tu, siapa yang paling hafaz yang Nabi sebut tu. Di antara yang Nabi sebut dalam Nabi cerita tu ialah, satu masa nanti umatku akan dihalang daripada menunaikan fardu haji. Lakulah. Terlepas seorangnya umat Islam di Malaysia yang boleh pergi Mekah buat haji. Seorangnya. Tu pun student, pelajar. Tahun ni wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Berarti di sana ada usaha untuk merenggang umat Islam daripada agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, maka kita pada saat ini, mana kita terima ujian ni, kita sabar. Bila Tuhan nak pelepah, tak tahu. Bunyi siap sama dengan sahabat-sahabat dalam Majlis Kesihatan Negara, MKN. Menurut yang mereka jangka, COVID ni dia boleh pi, kita akan duduk dalam PKP ni tak menentu ni selama sampai tahun 2023. 2 tahun. Kita tak boleh macam tu. Kita tak boleh balik macam hari tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi kita harap kita dapat menempuh ujian ini dengan selamat.